Okey, so sekarang ni kita nak masuk kepada topik yang ketiga, fungsi kuadratik. Fungsi kuadratik ni dalam untuk pasia SPM tahun 2012 keluar sekali dalam soalan paper 1 soalan nombor 6. So, let's take a look. Okey, macam soalan nombor 6 ni, you are given fx equal to negative 3x square plus 2x plus 13. Okay, find the range of value of x. Dia nak tahu range atau julat nilai x untuk fx less than 5, less or equal than 5. Okay, apa yang kita perlu buat? Pertama sekali, kita tengok fx yang dia bagi syarat dia tu ialah fx, the whole fx must be less or equal than 5. So, apa yang kita nak buat next ialah pertama sekali kita perlu susun fungsi kuadratik ni dalam bentuk quadratic equation. Okey, pertama sekali susun in quadratic equation. Okey, macam mana nak susun? Fx is equal or less than 5. Tapi dekat atas ni dah bagi tahu fx tu apa. So, this one must be less or equal than 5. So, kita substitute je fx ni with this equation. So, we dapat negative 3x square plus 2x plus 13 less and equal to 5. Okay, so ini adalah persamaan kita dah substitute, tapi ini bukan persamaan kuadratik yang kita nak susun. Kita nak susun lagi supaya this side ada 0. So, apa nak buat ialah kita pindahkan nombor 5 ni ke sebelah. Okay, kita pindahkan this 5 ke bahagian sini. So, dia akan jadi, this one is positive, right? So, kita pindahkan, dia akan jadi negatif. So, kita ada negative 3x square plus 2x plus 13 minus 5. Sign bentuk ketaksamaan dia sama. And then, this side left with 0. Okay. So, yang ini kita boleh selesaikan. So, kita ada yang depan ni sama. So, kita ada plus 8 less or equal to 0. Okay, tapi dia ada nilai negatif kat depan ni. So, kita nak jadikan A dia sebagai positif supaya nampak lebih cantik sikit lah. Macam susun saja kan. So, kita darabkan. Kalau kita nak yang ni jadi positif, kita darabkan semua sekali dengan negatif. Negatif, negatif, positif kan. Ingat tak yang this one? Pendarapan sign, pendarapan dia punya negatif, operasi yang sama, dia akan dapat positif. Begitu juga dengan positif, darab dengan positif, dia akan dapat positif. Tapi hubungan yang terlalu negatif dengan terlalu yang positif, hubungan itu tak akan terjadi. Okey, orang yang berbeza, hubungannya tak akan terjadi. Orang yang sama pendapat, always, even though sama pendapat, even though it's negative, it always working. Okay, it's always work. So, kita ada 3x square, this one tukar, kalau ni tukar, ini pun kena tukar, this one also tukar, dan sign dia. Okay, dia punya bentuk ketaksamaan pun kena tukar juga. So, it's bigger or equal to 0. This one kena tukar. Okay, next, from here, you tahu yang ini adalah persamaan kuadratik. So, macam mana nak cari punca-punca? Maksudnya nilai x. Tapi sebelum tu, kita declare dulu. What is our A? A is 3. B is negative 2. C kita ialah negative 8. Then, baru kita boleh tekan calculator. Kita on, and then kita tekan mode. Kita pilih mode kita, equation. So, bila kita nak equation, kita tekanlah 1. Tekan 1. Unknown kita ada berapa? Unknown is x tau. Okay, unknown kita ada satu jenis sahaja. So, kita tak perlu buat apa-apa. Tapi, kita nak tahu juga unknown kita tu degree berapa.
degree 2. This side is degree 2. So, kita bagi tahu dia degree 2. So, dia tanya, what is A? Okay, A ialah 3. So, kita tekan saja 3 and equal. B kita ialah negative 2 equal. C kita ialah negative 8. So, C kita negative 8 equal. Okay, so dia akan keluar root kita yang pertama, punca pertama kita ialah 2 and punca kedua kita ialah, tekan lagi sekali. Okey, so kalau dapat dalam bentuk point ni, kita ubah dia kepada bahagi, dalam bentuk bahagi. Okey, dalam bentuk pecahan. Shift and then kita tekan this one. Okey, so kita dapat negative 4/3. So those are our roots. Okey, punca-punca. So kita tahu yang this quadratic equation ada dua punca yang nyata dan berbeza. So ingat tak dalam chapter 2 kita ada test, kita ada equation yang kita boleh gunakan untuk test jenis punca, which is kita ada b square minus 4ac. Kita akan gunakan test tools kita yang this one, test equation ni, untuk test equation, quadratic equation kita, sama ada quadratic equation kita ini jenis yang mempunyai dua punca nyata dan berbeza, atau dua punca nyata yang sama, atau tak ada punca. Okey, kalau ada dua punca nyata dan berbeza ni, dia akan b square minus 4ac bigger than 0. So, yang pertama tadi kita susun equation kita kepada quadratic equation yang kita nak, perlu ada 0 on this side. Yang kedua, kenapa kita kena susun quadratic equation into this form? Supaya kita senang untuk declare which one is A, B and C, supaya kita boleh cari punca-punca untuk persamaan kuadratik yang diberi. So, nombor 2 ialah, tindakan kita ialah cari punca. Kenapa kita nak cari punca-punca ni? Supaya kita tahu, okey, kita ada paksi X, kita ada kat sini point negative 4/3. At this side, point kita ialah 2. Okey, supaya kita dapat lukis graf. Tapi kita tak tahu sama ada graf kita jenis senyum atau jenis masam. So, macam mana kita nak tahu graf kita jenis senyum atau masam? Kita refer balik dekat A. Sebab tu, again, it's very important untuk susun balik dalam persamaan kuadratik. Okay, supaya you tahu A you apa. So, sekarang ni, since your A is bigger than 0, so graf yang you akan dapat nanti adalah bentuk senyum with two different roots. Okay, so you just hafal kalau bigger than 0, A is bigger than 0, you dapat graf senyum. Kalau A is less than 0, you terbalikkan less tu, you jadi masam. Okay, less than 0 tak ada untung kan. Siapa je yang nak negatif? So, masam, orang tu pun sedih, masam. Kalau bigger than 0, orang tu happy kan? Happy. So, senyum. Okay, so graf dia senyum. So, is X. So, dari sini sebenarnya you dah cari yang ketiga. Yang pertama tadi you susun supaya bentuk dia betul-betul jadi persamaan kuadratik yang on this side is 0. And then you cari punca. Then, if you nak tahu sama ada punca you tu betul atau tak, you check melalui b square minus 4ac tu. You tahu yang dia akan bigger than 0. You just can substitute saja A, B, C ni dalam b square minus 4ac. You akan dapat nilai yang bigger than 0, which is bigger than 0 ialah betul dua roots yang nyata dan berbeza. Okay, so yang keempat apa? So yang keempat ialah julat. Julat ni apa pentingnya? Kenapa kita perlu tahu? Okey, sekarang ni kita dah tahu graf dia bentuk senyum. So, kita buatlah graf dia bentuk senyum. Okey. So, kita nak tahu julat nilai X. Soalan tu dia tanya, julat nilai X untuk syarat yang ni
dalam equation this one. Which is kita dah guna dah syarat dia dan kita dah guna pun equation dia, kita dah susun dah. Sekarang ni kita nak cari julat X. Okay, macam mana nak cari julat X? Julat X ni, you kena tahu kalau ini adalah paksi X, you kena tahu yang ada lagi satu paksi yang kita namakan sebagai fx. Betul tak? So kalau ada x, mesti ada fx. Tapi yang saya buat dekat sini, dia punya fx ni bukanlah equal to 0. Dia equal to 0 is somehow in this side lah. Okay, sebab ini negatif, yang ini positif. So kalau fx ke atas, fx dia jenis apa? Fx dia of course lah bigger than 0. Kalau kat sini nilai dia 0, okay, bigger than 0. Kalau dekat bawah, fx dia nilai apa? Fx dia less than 0. Okay, sekarang ni you tengok balik dekat persamaan this one. Kita tengok balik dekat fx ni. This one is fx, right? Yang kita dah susun tadi tu. Okay, so fx kita ni bigger and equal to 0 atau less than 0? Dia bigger than 0 kan? Bigger than 0. Sebab tu julat kita berada, this one is kita punya roots kan? Kita buat titik-titik ke bawah. Sekarang ni kita tak tahu sama ada julat kita tu dekat bahagian bawah atau dekat bahagian atas. So sekarang ni disebabkan sign dia bigger than 0, same goes with fx equal bigger than 0. So bigger than 0 dekat atas. So sekarang ni kita nak lorekkan bahagian atas yang ada bahagian curve. So kita akan lorekkan bahagian ni. Okay, kita akan lorekkan bahagian atas, tapi dengan syarat bahagian atas tu yang mengandungi curve kita. Curve, this one, curve. Curve yang ni kita lorekkan this one. Okay, so dari sini kita tahu julat nilai X kita ialah, this one, julat nilai X kita ialah, di bahagian sini mestilah lebih or equal to 2. On this side pula, X dia perlulah less or equal to negative 4/3. So inilah julat kita. So soalan tadi dia tanya julat nilai X. Okay, so inilah julat nilai X. So faham ke faham? Okay, sekarang ni kita ulang balik apa yang kita dah buat dalam soalan ni. Sebenarnya tadi dia bagi persamaan kuadratik, tapi dia ada bagi syarat. Okay, persamaan kuadratik ni perlu less or equal to 5. And then dia suruh cari X. Okay, so kita dah diberi persamaan kuadratik dengan syarat. Dengan syarat this one. So apa yang kita nak guna dengan syarat ni ialah kita gabungkan dia. So kita tulis fx yang ni, and then this one is syarat dia lah. Lepas tu pertama sekali kita perlu apa-apa saja dalam this topik, apa yang kita perlu buat. Pertama sekali kita perlu susun dia kepada persamaan kuadratik. Persamaan kuadratik di mana on this side perlu 0. Okay, supaya kita dapat declare apa itu A, apa itu B dan apa itu C. Kenapa kita nak declare benda ni? Supaya yang kedua, supaya kita dapat cari punca-punca untuk persamaan kuadratik. So punca-punca kita ni kita boleh cari melalui kalkulator, macam saya tunjuk yang tadi tu. So kita dapatlah root kita ada 2. Root kita jenis apa? B square minus 4AC bigger than 0. Maksudnya untung banyak. Untung banyak. Dah lah, untung banyak pula tu. Jadi dia ada 2 punca atau 2 roots yang nyata dan berbeza. Okay. Then next, bila kita dah tahu paksi X kita ada point 2, ada point negative 4/3, tapi kita tak tahu sama ada curve kita tu, curve kita tu, fx kita tu ialah bentuk senyum atau bentuk masam. So macam mana kita nak tahu? Kita refer balik dekat nilai A. Kalau nilai A kita 3, iaitu bigger than 0, so meaning that A bigger than 0, meaning that graph tu senyum. Okay, bigger, orang untung mestilah dia nak senyum kan. So A senyum, graph tu senyum. Okay, over here even though dia ialah bigger, dia banyak untung, tak semestinya graph tu senyum tau. Dia refer to A. Kalau A tu positif, then dia senyum. Kalau dia bigger than 0 tapi A dia negatif, graph dia masam. Okay, and then kita dah susun, dah cari punca, dah check kita punya punca tu jenis yang macam mana. Lepas tu kita dah tahu lukis dia macam mana. Sekarang ni kita nak tahu julat. Julat tu
it's referring to fx. Sebab tu pentingnya untuk kita susun fx kita. Dari sini kita tahu sama ada fx kita tu bigger than 0 atau less than 0. Okay, remember dekat bahagian sini kita ada tukar dia punya ketaksamaan. Okay, kita tukar dia daripada less and equal to bigger or equal. Kenapa kita tukar? Sebab kita darab kesemua ni dengan negatif. Bila kita tukar sign, dekat sini pun kena tukar sign juga. Okay, so ini yang penting. Kalau kita terlupa tukar sign, kita akan lorek bahagian bawah. Dah jawapan kita salah. Okay, so sekarang ni kita lorek bahagian atas sebab fx kita is bigger than 0. Okay, so julat kita bahagian atas. Dekat mana yang kita nak lorek? Okay, bahagian atas ni ada besar, region ni besar, tapi kita akan lorek di bahagian yang ada curve saja. Okay, bahagian ada curve saja. Okay, soalan ni juga, bab ni juga akan extend kepada nilai minimum. Kalau graf tadi tu A is less than 0, meaning that dia punya graf is masam, dia ada nilai maksimum. Tapi kalau dia senyum, kat sini kita panggil sebagai nilai minimum. Soalan akan ada soalan untuk di-extendkan daripada soalan ni ialah cari koordinat untuk nilai koordinat untuk maksimum atau minimum. Tapi soalan ni dia tanya sampai julat sajalah. So inilah jawapannya. Tapi kalau soalan tu di-extend kepada cara cari koordinat untuk minimum, so you kena cari koordinat dekat sini lah. Okay, so that's it untuk 2012. Keluar sekali saja dalam paper 1, soalan nombor 6. So inilah jawapannya. Okay, faham kan? Okay, so sekarang ni kita akan masuk tajuk yang sama, fungsi kuadratik untuk past year SPM 2013. Dia ada keluar sekali dalam paper 1 soalan nombor 5. So kita tengok balik. Paper 1 soalan nombor 5 tahun 2013, given function as fx equal to px square minus 3x minus 3. Okay, di mana p ialah constant, does not intersect with x axis. So dia dah bagi clue yang punca dia tidak, punca kepada persamaan kuadratik ini tidak bersilang dengan paksi x. So pertama sekali dalam fungsi kuadratik kita ada 5 step yang macam saya terangkan dalam paper 2012. So sekarang ni pertama sekali kita check dulu, ada tak syarat lain yang diberikan untuk persamaan kuadratik? Tak ada kan, dia just bagi satu ni saja kan. Okay, deal. So ada satu persamaan sahaja. So kita check persamaan ni dia dah disusun dalam persamaan kuadratik atau belum. So dah disusun. Okay, settle. So yang kedua ialah cari punca. Macam mana kita nak cari punca? Kita guna bila kita dah susun, kita dapat declare yang which one is A, which one is B, and which one is C. So A kita ialah P, B kita ialah negative 2, C kita ialah negative 3. This one P, this one is A, this one is B, and this one is C. Okay, kenapa kita perlu declare? Supaya kita mudah untuk tekan calculator. Tapi disebabkan kita di sini ada unknown, so kita tak boleh tekan calculator terus tahu untuk cari punca-punca dia. So apa yang kita perlu buat? Kita pergi ke step yang ketiga. Step yang ketiga, which is kita perlu guna B square minus 4AC, which is dekat sini kita tak tahu ketaksamaan ni dalam bentuk yang macam mana, sama ada it's bigger than 0, less than 0 atau it's equal to 0. So macam mana nak tahu? Kita pergi ke clue yang kita dia bagi clue dekat sini ialah does not intersect with x axis. So maksudnya tidak bersilang dengan paksi x. Jika you ada paksi x macam ni, jika you ada paksi x, dia tak bersilang. Maksudnya curve tu sama ada dekat bawah atau dekat
dekat bawah atau dekat atas, dia tak bersilang. Macam tadi dalam 2012 dia kata kita boleh kira kan, disebabkan A, B dan C yang kita declare ni bukan unknown, dia adalah exact value. So kita boleh insert terus dalam equation ni untuk membuktikan apa yang kita jumpa ni betul, iaitu dua punca yang nyata dan berbeza. Itu dengan sign bigger than 0. Okey, tapi sekarang ni kita diberi unknown. Kita tak boleh pun masukkan nilai dalam benda ni. Tapi dekat dalam question dia ada bagi clue dekat kita yang graf tu tak sentuh langsung paksi X. Apa maksud tak sentuh langsung paksi X? Ialah it's less than 0. Kalau bigger than 0, dia ada dua punca yang nyata dan berbeza. Kalau dia less than 0, dia tak ada punca. Kalau dia equal to 0, dia touch sikit je macam ni. Kalau B square minus 4AC bigger than 0, graf tu sama ada macam ni atau macam ni. Dia ada ni atau ada dua punca yang nyata. Sama ada dia graf senyum atau masam, it depends on A. Kalau A is bigger than 0, senyumlah. Kalau A tu less than 0, dia masam. Begitu juga kalau B square minus 4AC, kalau dia less than 0, dia rugi kan? Dia rugi, dia tak ada langsung keuntungan, jadi negatif kan? So dia tak ada langsung keuntungan, so dia tak tersentuh langsung dekat paksi X ni. Tapi untuk kita tahu sama ada dia senyum atau masam, again depends on the value of A. Manakala kalau you dapat B square minus 4AC equal to 0, dia touch sikit je. Dia ada satu punca saja. Dia touch sikit. Dia satu punca yang nyata. Kita boleh katakan sebagai dua punca nyata yang sama. Atau dia ada satu point saja. Sama ada this one atau this one. Untuk tahu sama ada dia senyum atau masam, again refer to nilai A. So you boleh gunakanlah equation yang ni untuk selesaikan unknown. So macam mana nak buat? You tulis je B square minus 4AC. Kan kita dah tahu clue kita less than 0. So kita tahu B kita substitute negative 2, this one, minus 4. A kita apa? Unknown P kan? And then C kita ialah negative 3. So kita left with one unknown. So boleh selesaikan lah. So yang ini kita dapat 4 plus 12P less than 0. So kita nak P sahaja kan? 4 ni pindah ke sini, dia jadi negative 4. This one 12. 12 ni bersifat darab, pindah akan jadi sifat bahagi. So bahagi 12, P kita akan dapat negative 1/3. So dia kata soalan dia suruh cari julat nilai P. So inilah yang kita namakan sebagai julat nilai P. Sebab kenapa julat? Sebab tanda dekat sini bukan equal. Kalau equal, dia ialah exact value. Kalau less, maksudnya dia ada nilai-nilai yang kurang daripada negative 1/3. So itu dinamakan sebagai julat. So sebagai penambahan, kita dah dapat penjawapan. Tapi penambahan untuk fahaman kita ialah sekarang ni A kita sama dengan P kan? Ini untuk penambahan kefahaman saja. Jawapan kita dah dapat dah. A equal to P. So P kita ialah A ialah negative it's a range of negative 1/3. So range of negative 1/3 ialah maksudnya nilai-nilai yang kurang daripada 1/3. So kurang daripada negative 1/3, dia makin kecil lah kan. So nilai A dia adalah less than 0. Am I right? So A ialah less than 0. Graf ini ke graf ni? Kalau graf senyum, A is bigger than 0. Kalau graf masam, A is less than 0. So graf dia akan jadi macam ni.
Okey, kita akan if soalan suruh kita lukis graf, inilah graf yang kita jangkakan akan dapat, which is dia tak akan intersect with paksi X dan dia bentuk masam dan dia ada, this one is minimum or maximum point, this one is maximum. Okay, macam bukit kan, bukit tinggi is maximum. Okay, ni rendah, paling rendah is minimum. Kalau graf ni ialah graf minimum point of this graph. Kalau kita dapat graf yang macam ni, this is called a maximum point. Okay, so ini untuk penambahan kefahaman sajalah. So this one is the answer. Okay, pada tahun 2013, fungsi kuadratik keluar 2 kali, paper 1 nombor 5 dan kali ni paper 1 nombor 6. Okay, so kita tengok soalan dia, given a quadratic function, this one fx equal to negative x minus 2 square plus 3k, where k is a constant. Okay, so diberi graf macam ni. Okay, this is the function, which is we have paksi x, paksi y, and then intersect at p, and then the maximum point. Okay, remember that kalau dia graf masam, this one paling tinggi, so kita panggil dia sebagai maximum point. If the graph senyum, paling rendah, okay, kalau senyum paling rendah ialah minimum point. So maximum point here is H12. So given that H12 is the maximum point of the graph, so state the value of H. Dia nak cari H ni apa, dan the value of K over here. So macam mana kita nak cari? Tahu dalam tajuk fungsi kuadratik kita ada 5 step, which is pertama susun persamaan kuadratik, kedua cari punca, ketiga tentukan jenis punca, dan keempat kita boleh ditanya untuk cari julat, dan kelima kita boleh ditanya untuk cari maksimum atau minimum point. Okay, so pertama kita ada persamaan kuadratik, yang kedua kita dah pun diberi graf, which is kita tahu graf tu jenis ada dua punca nyata dan berbeza. So kita tahu, so kita tak perlulah cari punca dia, sebab kalau soalan tanya cari punca, then yes, kita perlu cari punca, kita perlu cari koordinat ni. Okay, so sekarang ni yang kedua tak perlu cari punca. Yang ketiga, kita dah tahu pun graf ni jenis b square minus 4ac bigger than 0, which is dah ada dua punca nyata dan berbeza. So apa kita perlu buat selepas tu ialah, dan yang keempat pun kita tak perlu buat untuk cari julat, sebab soalan tak tanya pasal julat. So sekarang ni skip terus ke point yang kelima, ialah untuk mencari titik maksimum atau minimum. Dan nyata sekali dalam graf ini dia suruh cari what is our maximum point. So, cara untuk cari maximum point, jika kita diberi fx equal to some value of a, and kita ada x plus p, the value of something, square because it's quadratic, plus q, kita ada dua pilihan, sama ada a less than 0 atau a bigger than 0. Kalau less, graf dia bentuk apa? Less, tak ada untung, masam kan? So, kalau bigger than 0, graf dia macam mana? Senyum. So, dekat sini ialah maximum, kat sini ialah minimum point. So, graf ni yang kita ada kan sekarang ni, sama dengan graf atas kan? So, kita only focus on this side only. So, A must be less than 0. Betul tak A dia less than 0? Betul kan? Negatif. So A less than 0 and the graph contains a maximum point. So ada dua benda yang kita perlu tahu. Pertama, kalau kita diberi bentuk function kuadratik seperti ini, fx equal to a x plus p square plus q,
ini adalah penentu kepada nilai maksimum atau minimum kita pada paksi fx. Okey, kalau kita ada paksi fx, ini x, ini adalah nilai yang ada dekat paksi fx. Tapi untuk jadikan dia sama ada berada di atas atau di bawah, kita perlu hapuskan perkara ini. Okey, kita perlu let this whole thing become 0. So, kita nanti akan dapat become 0. A pindah sini, of course tak ada apa saja over some value dia akan jadi 0. Okay, so and then square root pun dia akan jadi 0 juga. So we left with this one. Okay, so macam mana nak tahu nilai x ni? X ni dia perlu jadi negative p. Kalau kita substitute inside here, okay, negative p plus p equal to 0. So apa saja operation yang ada di luar ni, if kat dalam tu 0, the whole thing become 0. So you left with fx equal to, this one yang tak ada, equal to q. So fx equal to q. So yang ini adalah point kita. Sama ada dia berada di puncak positif atau puncak negatif, depends on value of a. Kalau a kita bigger than 0, so dia graph banyak untung, dia graph apa? Graph senyum. So dia akan this one. Kalau dia a less than 0, dia tak ada untung, dia akan jadi graph point maksimum. Kita berbalik kepada soalan. Soalan yang diberikan kepada kita ialah fx, kita salin je, fx equal to negative x minus 2 square plus 3k. Untuk cari maximum point and minimum point, kita perlu bandingkan persamaan ni dengan persamaan fx equal to a x plus p square plus q, which is kalau kita bandingkan dia, kita tahu yang 3k di sini sama dengan q, dan this whole thing become this one. Sini kita dapat 3k equal to q. Dan bahagian ni pula, macam mana untuk jadikan q sebagai maksimum atau minimum point. X di sini perlu negative p, supaya operation di sini apabila kita substitute negative p plus p, dia akan jadi 0. Begitu juga konsep yang sama dengan x di sini, kita akan gantikan x dengan 2. Kenapa 2? Sebab 2 tolak 2, 0. Kita nak ubah the whole thing here become 0. So dari sini kita tahu kita punya x ialah 2. Maximum point kita di sini ialah 2 dan 3k. So kita bandingkan dengan soalan yang kita dapat tadi. Soalan yang kita dapat, koordinat dia h dengan 12. So di sini h dengan 12. So sekarang kita bandingkan this one dengan this one untuk cari nilai h dengan k. So h akan sama dengan 2, h akan sama dengan 2, while 12 akan sama dengan 3k. So yang ni kat sini kita boleh ringkaskan untuk dapatkan k. So k kita ialah 12 over 3, kita dapat 4. So k kita ialah 4. So h kita 2, k kita 4. Topik fungsi kuadratik, kita ada 5 poin yang penting. Pertama sekali, make sure equation yang diberikan kepada kita ialah equation kuadratik, which is degree 2. And then yang kedua ialah kita perlu cari punca. Tapi dalam soalan ni kita tahu graf ni dah pun bersilang pada paksi x, tapi soalan dia tak perlu, dia tak minta pun untuk kita cari koordinat this one dengan koordinat ni, jadi kita skip. And then point yang ketiga yang penting ialah untuk kita tahu apa jenis graf yang ada untuk quadratic function ni ialah b square minus 4ac. Tapi disebabkan graf ni dah pun berikan kepada kita yang graf ni jenis
bigger than 0, which is dia ada dua punca nyata dan berbeza, dan nilai A dia ialah negatif. Nilai A dia negatif, dia bentuk masam. Okey, bentuk masam yang ada dua fungsi yang berbeza. Poin nombor 4 yang penting ialah untuk cari julat. Tapi soalan ni pun kita tak perlu cari julat sebab dia tak minta. Okey. And then poin yang kelima terpenting dalam topik ni ialah cari nilai maksimum atau minimum. Kalau graf macam ni, of course yang atas ni ialah nilai maksimum. Kemudian kita perlu bandingkan function that given to us with our general function yang kita perlu tulis untuk cari maksimum atau minimum point. So kita bandingkan equation this one dengan equation this one. Sini kita tahu bahagian ni sama dan bahagian ni sama. Syarat untuk menjadikan Q sebagai maksimum atau minimum point, this side perlu 0. So untuk jadikan this side 0, dalam ni kita perlu ubah. X ni kita perlu substitute dengan nilai supaya dalam ni will be equal to 0. So negative P kita substitute inside, plus P, negative P plus P 0. Begitu juga dengan our given equation. So apa nilai X? Mestilah 2. 2 tolak 2, 0. So kita akan dapat Fx equal to 3K. Which is Fx equal to 3K ialah nilai koordinat pada paksi Fx yang maksimum. Okey. Bila kita tahu X kita ialah 2 dan Fx kita ialah 3K, kita bandingkan dengan apa yang diberi dalam soalan. H12 bandingkan dengan apa yang kita dah kira untuk cari nilai apa itu nilai H. This one dengan ni. Nilai K 12 with 3K. So kita ringkaskan, kita dapatlah H2 K4. Okey. So ini adalah poin yang kelima yang penting dalam topik fungsi kuadratik. Dalam poin yang kelima dalam fungsi kuadratik, kita perlu tahu this form untuk cari maksimum atau minimum point of Q dengan syarat yang kita perlu substitute dalam X. Yang tadi tu soalan 6A. Sekarang kita pergi pada soalan 6B. Find the value of P intersection at paksi Y di mana X dia ialah 0. Okay. Kalau dalam gambar rajah ni, so kita tahulah dekat titik ni 0, 0 kan, which is kalau bacaan ke atas, X always 0, betul? So koordinat P dia bahagian X dia ialah 0. Sekarang ni kita nak cari bahagian Y dia apa? Kita substitute je lah dengan function Fx tadi. Fx yang kita ada ialah Fx equal to negative X minus 2 square plus 3K. Just kita tahu K di sini nilai dia ialah 4 yang kita cari tadi tu. So kita salin saja, yang lain tak berubah. Topik bab 1, function. Apa saja yang kita nak ubah di sini, kita akan ubah di sini, betul? So sekarang ni kita nak cari Fx0. So kita akan dapat 0 minus 2 plus 3, 4. So nilai yang kita akan dapat, kita selesaikan this one, kita akan dapat ialah 8. F0 is 8. So 8 ni ialah apa yang kita nak substitute dekat sini. Koordinat P. P ialah 0, 8. P ialah 8. Okay, koordinat dia ialah 0, 8. So this is the answer. Okay, cari nilai P. P ialah 8. Okay. So selesai soalan 5 dan 6 pada untuk SPM 2013. Kemudian kita akan buat 2014 pula, okey? Dalam 2014, persamaan kuadratik keluar satu saja dalam soalan paper 1 nombor 4. So kita baca. Given quadratic equation kita seperti Fx equal to
x minus 3 square minus 25. So dia suruh cari koordinat untuk titik minimum bagi curve ini. So sama konsep dia dengan apa yang kita bincangkan dalam 2013. Untuk cari nilai maksimum atau koordinat maksimum atau minimum, kita perlu bandingkan this equation that given to us with equation yang ni. Dari sini, untuk perbandingan, kita tahu negative 25 equal to Q and this whole thing equal to this one. Here, our Q is 25, negative 25. And here, untuk jadikan dia 0, X here perlu negative P. Negative P plus P 0 and the whole thing become 0. Same goes konsep dia dengan ni. Kalau nak jadikan dalam ni 0, kita perlu X ni perlu sama dengan 3. 3 tolak 3, 0 kan? So, dari perbandingan ni, kita tahu X kita ialah 3. Kita tahu maksimum atau minimum point kita adalah X kita 3, Q kita negative 25. Dan untuk tahu sama ada ini ialah nilai maksimum atau minimum, kita balik kepada graf kita. Kalau senyum bawah sekali paling rendah dinamakan sebagai koordinat minimum. So inilah minimum point of the curve. So ini ialah our minimum point. Saya jawab soalan A. Kemudian untuk B, equation of the axis of symmetry of the curve. Okey, curve ni macam ni. Symmetric dia dekat mana? Of course dia akan sama region sebelah sana dan sama region juga sebelah sini. Dia symmetric. Kalau kita ada nilai kalau kita ada graf macam ni dan kita tahu koordinat minimum kita di sini ialah 3, negative 25. So, kalau dia tanya equation of paksi, persamaan paksi, kita tahu kalau simetrik dia akan potong macam ni kan? So, this one is fx. This one is, of course ada yang dekat sini, titik yang ini ialah paksi x. Kalau kita nak buat paksi yang menegak di sini, kita perlu declare paksi yang menegak tu sebagai x equal to something, right? So kalau macam ni, the minimum point x dia ialah 3. So persamaan paksi dia ialah x equal to 3. Okay, konsep dia, whenever you punya equation macam kalau you ada x equal to 4, dia macam ni. Okay, x equal to 4. 4 dekat sini. X equal to 4, ini ialah persamaan untuk garis lurus x equal to 4. This one is x equal to 6 kalau ada point 6 dekat sini. Okay, ini paksi x lah. Okay, kalau untuk paksi y, kalau dia cakap fx equal to 3, dia akan macam ni. This one is fx, right? So dia ada koordinat 0, 1, 2, 3. So this is the equation. Garis lurus ni, equation dia ialah fx equal to 3. Begitu juga dengan ni. Kalau ada satu garis lurus, equation untuk garis lurus ni ialah fx equal to 1. Okay, dia melintang. Kalau menegak tadi, dia punya equation dia x equal to 4, x equal to 6. So sebab tu untuk soalan B, dia kata persamaan paksi atau dia cakap persamaan paksi simetrik. Kalau paksi simetrik, dia nak belah curve ni kepada 2. Sebenarnya dia tanya persamaan garis lurus yang dapat belah curve ni kepada 2 tu apa. So dia nak persamaan garis lurus ni. Persamaan garis lurus ni ialah x equal to 3. Then move to question C. Julat. Okey, julat nilai x apabila fx ialah negatif. Julat, kita kena banding, untuk julat kita kena fokus on fx. Kalau ke atas,
fx kita makin lama makin besar kan, 0, 1, 2, 3, 4, 5 makin besar, so dia makin besar, bigger than 0. Kalau ke bawah fx kita makin low kan, so dia less than 0. Soalan tanya if fx is negative, so dia nak dekat region ni saja. So kalau dia nak dekat region ni saja, tapi kita kena lorikkan dekat bahagian yang ada curve saja. So dia nak negatif saja kan. So yang ini kan kita punya height kita. Height kita ni maksudnya puncanya lah. Okey, kalau dia bigger than 0, kita akan lorik bahagian sini yang ada curve. Kalau dia less than 0, kita akan lorikkan this one. Kita tak lorik sini, kita tak lorik sini, kita lorik sini. Okay. So, dekat bahagian sini, range dia berapa? X must be bigger than negative 2 and less than 8. Inilah jawapan dia. Okay. Kita perlu tahu fx tu bila dia ke atas dia akan bigger than 0. Kalau dia ke bawah, nilai dia pada paksi x ni, nilai pada paksi fx ni, nilai dia akan makin berkurang. So less than 0. Disebabkan soalan tanya fx is negative, bahagian negatif saja, so kita akan lorikkan bahagian negatif saja yang ada curve. Okay, this one yang ada curve. This one tak ada, this one tak ada. Okay, so ini adalah julat dia. Alright. Okay, so selesai dengan soalan nombor 4 ABC pada tahun 2014. So kita dah settle 2013, 2014 dan 2012, 13 dan 14. So after this kita akan buat sedikit summaries untuk topik fungsi kuadratik. Okay. Okay, so sekarang ni kita nak buat sedikit summaries on apa yang kita dah buat tadi. Kita dah untuk tajuk bab 3 fungsi kuadratik. Kita dah buat untuk paper 2012, 2013 dan 2014, which is pada tahun 2012 dia keluar sekali, 13 dia keluar 2 kali, 14 dia keluar sekali. Okey, apa yang kita perlu tahu dalam tajuk fungsi kuadratik ni ialah, pertama, make sure persamaan yang diberikan kepada kita itu ialah persamaan kuadratik. Persamaan kuadratik itu ialah persamaan di mana x dia ada degree 2. Macam ni, degree 2 tu apa? Degree 2 this one, x square, x kuasa 2, dan this one also x kuasa 2. Okay, make sure soalan question yang diberikan kepada kita itu ialah degree 2. And then point yang ketiga, apa yang penting dalam tajuk ni ialah cara kita cari punca. Contohnya dalam 2012 kita diberi this one dan syarat. Kita selesaikan equation ni, susun balik sehingga kita dapat persamaan kuadratik yang baru. So kenapa kita kena susun? Sebab kita nak cari punca. The second important point is macam mana cari punca. So disebabkan di sini kita boleh declare the exact value for A, B and C. Kita boleh tahu punca-puncanya dengan just tekan kalkulator sajalah untuk cari nilai X ni. Okey, macam yang saya dah tunjukkan masa jawab soalan 2012. So punca-punca ni, so kita tahu puncanya adalah dua punca nyata dan berbeza, jenis punca. Okey, and then contoh kalau kita diberi soalan dalam 2013, kita diberi persamaan kuadratik, tapi untuk kita cari punca, kita tak boleh straight away guna calculator sebab kita diberi ada unknown di sini. Kita tak boleh straight away declare A into exact value sebab kita tak tahu P itu apa, tapi kita tahu B and C. So macam mana kita nak buat? Dalam 2013 ni dia bagi clue yang equation ni jenis equation yang tak ada punca. So kalau tak ada punca, sign dia ialah less than 0, jenis punca. So yang ketiga, point yang ketiga penting ialah cara kita jenis punca. Okay,
Bila kita dah ada equation yang kita boleh straight away cari punca dia dan kita tahu jenis puncanya apalah. Ada soalan yang diberi unknown macam this one. Kita tak tahu punca dia tu punca yang nyata dan berbeza atau jenis yang macam mana. So clue yang diberikan kepada kita ialah dia tak ada punca, so sign dia ialah less than 0. Kita ada berapa jenis punca? Kita ada 3 jenis ya. Kita guna tester kita. Tester kita ialah b square minus 4ac. So sign dekat tanda tata cara di sini ialah boleh ada 3. Satu ialah kalau dia bigger than 0, kalau dia less than 0 atau equal to 0. Graph kalau bigger than 0 maksudnya graph dia sama ada dia ada 2 punca nyata dan berbeza. So sama ada dia senyum atau masam, tapi dengan syarat ada 2 punca yang sama. 2 punca nyata dan berbeza. Kalau dia less than negatif, graph dia macam ni. Dia tak sentuh langsung paksi X tu. Okey, ni paksi X kan? Dia tak sentuh langsung paksi X tu. Kalau sama, graph dia macam ni. Dia sentuh sikit je, 1 point saja. Dia sentuh 1 point. Maksudnya punca yang sama. Okey. Macam mana untuk kita tahu graph tu senyum atau masam? Depends on the value of A. Sebab tu dalam soalan 2012 tadi, bila kita dah susun, kita dah cari declare which one is A, B, C untuk cari punca. Dan kita tahu jenis punca dia ialah jenis graf senyum. Tapi macam mana kita tahu graf dia senyum? Sebab A yang kita declare dekat sini is bigger than 0. Okay, kalau A bigger than 0, graf dia senyum. Kalau A kita dalam equation tu is less than 0, dia masam. Begitu juga dengan this one, A is bigger than 0, A is less than 0, masam. Okay, kalau this one, A bigger than 0, A is less than 0. So ini jenis-jenis punca yang kita kena tahulah. 2 punca nyata dan berbeza, tiada punca, dia tak intersect pun dekat paksi X, atau dia jenis 1 punca atau 2 punca nyata yang sama. Okey. Poin yang keempat ialah bila kita dah tahu graf mana yang kita perlu lukis, apa pentingnya kita tahu graf ni? Supaya kita tahu graf function yang diberikan kepada kita tu ada nilai positif atau negatif. Kalau dia graf senyum, nilai dia di sini ialah minimum point. Kalau di sini ialah maximum point. Bila kita dah tahu lukis graf dia senyum atau masam, normally soalan akan tanya julat. So kalau julat, kita perlu tahu poin yang keempat, syarat untuk tahu julat ialah kita kena tengok fx kita. Kalau fx kita bigger than 0, this one, kita kena lorek benda yang di atas ni. Kalau dia tanya, dia bagi syarat fx less than 0, kita perlu lorek benda yang berada di bawah yang berkaitan dengan curve. Okay, itu poin yang keempat yang penting. So, poin yang kelima yang penting ialah nilai minimum atau maksimum. Kalau graf macam 2012 ni, graf dia senyum, dia nilai nilai minimum. Poin yang penting yang kelima untuk tahu nilai maksimum atau minimum, kita perlu tahu this form. Okay, sebab kita akan bandingkan persamaan kuadratik yang diberikan kepada kita kepada form yang ni. Okay, kita perlu ingat fx equal to a x plus p square plus q. Kena tahu formula yang ni. So kita perlu tahu equation yang ni, which is q ni akan menjadi nilai maksimum atau minimum kita berdasarkan nilai apa yang kita nak letak dalam q, which is nak letak dalam x, which is x ni kita perlu substitute with negative p. Kalau p kita 2, x kita negative 2 lah, untuk jadikan dia 0. Kenapa nak jadikan semua terms dekat sini 0? Supaya kita, kalau semua ni bertukar kepada 0, kita akan tinggal dengan fx equal to q. So, fx equal to q ialah equation ni macam mana? Ingat tak tadi? Kita buat, this one is paksi fx, this one is paksi x. Kalau fx equal to q,
dia sebenarnya equation untuk garis lurus yang melintang macam ni, nilai Q di sini. So kalau graph tu maksimum, dia akan ambil nilai Q ni sebagai koordinat yang ni koordinat X, yang ni koordinat Q dia. So ini adalah mewakili kepada koordinat Fx yang maksimum. Kalau dia graf macam ni, dia mewakili maksimum lah. Kalau graf dia yang senyum, dia sebaliknya, dia mewakili nilai minimum. Okay, so kena tahu bentuk yang ni. So itu sahaja yang penting dalam fungsi kuadratik you perlu tahu. Pertama, it's a degree of 2. Kalau diberi syarat apa-apa, you kena selesaikan dan susun balik persamaan tu sehingga menjadi susunan x square and then x sahaja, and then tak ada x, and then yang hujung sekali ialah 0. Kenapa you nak kena susun? Supaya you boleh cari punca. Sama ada you tekan kalkulator terus untuk cari punca, atau kalau you diberi unknown, you tak boleh substitute terus untuk cari punca, you boleh cari range untuk punca tersebut. Okay, and then kenapa kita nak cari punca? Sebab kita nak tahu jenis punca. Dan poin yang ketiga penting ialah cara kita tentukan jenis punca. Sama ada punca dia ialah dua punca nyata dan berbeza, atau tak ada punca langsung, tak kena langsung, tak ada punca langsung, atau sama, puncanya sama. Okey, tapi nak tahu graf tu senyum atau masam, tengok balik nilai A. Sebab tu penting untuk kita susun kita punya quadratic function tu, supaya kita dapat declare nilai A kita apa. Kalau A tu bigger than 0, then graf dia banyak untung kan, banyak untung, dia senyum. So kalau graf dia less than 0, dia rugi masam macam tu. Okay, and then point kedua, point ketiga settle. Point yang keempat ialah julite. Bila you dah lukis, you dah dapat paksi X, paksi Fx atau Y di sini, you kena tahu apa itu julite. So kalau julite, kalau dia kata Fx ialah bigger than 0, of course lah, kalau you punya paksi Fx dekat sini, you just perlu ingat Fx kalau dia ke atas, dia makin besar, so dia bigger than 0 kan. So you akan lorek di sini yang ada curve. Okay, kalau dia kurang dari 0, dia kurang, so you akan lorek di sini yang ada dalam julite, yang ada height punca tu lah. And then point 4 settle. Point yang kelima yang penting untuk cari maksimum atau minimum selepas you tahu graf tu senyum dan masam, apa pentingnya? Supaya you tahu untuk declare sama ada koordinat di sini ialah maksimum atau minimum. So kalau dia senyum, dia ada nilai minimum. Kalau dia masam, dia ada nilai maksimum. So macam mana nak tahu? So ubah balik quadratic equation kepada this form. So dari sini you boleh tahu yang ini you nak jadikan dia 0. So macam mana nak jadi 0? You buatlah, kalau yang ini 2, mesti kalau ni 2, mestilah negatif 2 tambah 2, 0. Kalau kat sini negatif 2, you letak sini 2 tolak 2, 0. Okey, apa saja yang you buat kat dalam ni, yang ini perlu equal to 0, supaya nilai yang you dapat dekat sini ialah Fx equal to Q, yang mewakili persamaan garis lurus melintang. Kenapa kita nak perwakilan garis lurus melintang? Sebab garis lurus melintang ni lah yang merupakan dia ada titik, perwakilan titik untuk maksimum point di sini. Sama ada maksimum atau minimum lah. Okay, so kalau you dah tahu Q di sini, senang untuk you cari apa dia X di sini pula. Okay, so you cari saja X dekat sini apa, untuk substitute inside untuk dapatkan koordinat maksimum dia. Okay, settle lah. So itu saja 5 poin penting dalam tajuk fungsi kuadratik. So good luck in your exam. Harapnya faham. Jadi sesiapa yang nak join our review untuk tahun 2021
15 hingga 2018. Of course untuk paper 2019 dan persediaan untuk SPM 2020, you can upgrade your package into premium package. So you can contact WhatsApp number below. Kita akan buat discussion on those papers and persediaan, of course untuk persediaan 2020. Okay, of course kita akan ada discussion group, ada assignment and some private task for you to build up your understanding in this topic and all the topics in Addmath, of course. Okay, thank you. Good luck in your exam and stay home and please stay safe. Thank you.